Lutut sakit, bahu, pinggang. Masalah. Oh. Okey. Dah. Kalau mau duduk lama, sakit, diri lama pun sakit. Sakit juga. Benar accident ke apa ke? Cik benar. Anak sakit dik. Right, toleh kiri dan kanan. Ada asal rib ke apa ke? Ada situ. Geruk masalah. Yep. Okay. Next one. Ada sakit lah. Yo. Okay. Kuat lagi. Okay ya. Hilang dah. Inilah gaya cari rezeki. Ya. Okey. Lembut, lentok je. Okey. Lentok. Alright. Okey. Alright. Sama je. Tik hop krak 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 yo ni ya. Eh, tak apa. Baik, lembut. Alright. Bunja. Okey. Okey. Baik. Okey. Hambus. Nice. Okey. Baik, lo. Rabak.